Pembelian bas siap pemasangan tempatan oleh pengusaha bas yang mempunyai kelulusan permit yang sah akan dikecualikan daripada cukai jualan dan perkhidmatan SST. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata dalam satu kenyataan, keputusan ini diambil kementeriannya setelah mempertimbangkan rayuan Persatuan Pengusaha Bas bagi mengurangkan beban mereka dalam memberikan perkhidmatan bas yang bermutu. Katanya pengecualian ini akan menjimatkan pengusaha bas pada kadar 10% untuk setiap bas yang berharga antara RM250,000 ke RM900,000. Setakat hari ini terdapat 115 buah bas yang telah siap dipasang dan 360 buah bas separuh siap yang belum dikeluarkan daripada kilang pemasangan tempatan. Pengusaha bas memerlukan bas yang baru untuk memberi perkhidmatan yang selesa dan selamat kepada orang ramai, terutamanya pelajar-pelajar sekolah dan golongan yang berpendapatan rendah.